Nah, jadi yang di Apida Raub itu yang berkaitan dengan isu pencerobohan tanah sedang dikendalikan oleh Ketua Polis Pahang. Dan kita juga telah menghantar tenaga bantuan daripada PGA untuk memastikan bahawa isu ketenteraman awam dapat kita kendalikan dengan baik. Justru saya menyeru kepada semua pihak yang terbabit untuk mematuhi peraturan-peraturan undang-undang yang sedia ada. Tentu sekali mereka ada yang tidak puas hati. Tetapi ketidakpuashatian tersebut hendaklah disalurkan dengan cara yang betul. Jadi pihak PDRM, saya tegaskan di sini bahawa kita tidak akan bertolak ansur dengan mereka yang cuba mengganggu-gugat kelancaran tugas pihak berkuasa. Urusan pencubahan tanah di Raub itu adalah merupakan bidang kuasa pejabat tanah dan juga pejabat jabatan perhutanan. Pihak polis kita hanya akan memastikan bahawa keselamatan mereka itu akan sentiasa terjaga dalam usaha mereka menguatkuasakan perkara-perkara yang perlu mereka kuatkuasakan dalam isu ini. Kita buka kertas siasatan untuk menyiasat pergerakan mereka itu dan tindakan yang sewajarnya akan menyusul kepada mereka jika benar ada peraturan-peraturan yang mereka telah langgar.